closer, Mort! 40 meters from your position! You're not going to be danger! Troops spotted!
Man kan sige, at det er det. Det meters from my position. Need your help. They got one of us. I need help here. Nothing fatal. Dekat lah. Peace out! Enemy's close!
on my mark. 60 meters from your position. Follow one. Pakai ni dia dah bodoh. Kau jero aku tunjuk ke orang. Macam siap tu kau guys. Meters away from my position. Fire!
Buat lain. Your position. Reload.
Hostile down. Itulah sial lah aku pakai recon. Diorang jadi macam tak boleh buat apa kau. Orang mesti cakap hati kan. Doozy marah kan? Tak, doozy buka. Danger marked. 200 meters. Marah tu orang dengan aku. Kau kalau tak tem. Tango on my mark.
Bawa auto dia dengan aku. Perlu pakai PT caliber eh. Not dead yet!
Monitor player kat kepala warna lampu tu. Orang je pandas eh. Takut dengan aku. Ya, yeah, pakai peti kabel. Ping, aduh, tak ada siapa backup aku ah. Ping tu jaga aku, dia jaga aku. Appreciate it.
Nombor sniper dengan aku lah, kena lah. Kena pistol ni. Apa lah perangai. Spotted.
fucking threat. About 40 meters from your position. Got one. Need to reload. Reloading. Bongkar orang. Ha? Terbongkar orang.